1, 2, 3 Dah, pakai jam. Dari sini. Jom. Dah, dia ambil sekali. Dia tengok, tengok dalam gambar besar. Ah, aku tengok besar tu. Dah, dah hari tu, saya tengah lepas tawaf. Lepas tu ada seorang ni, dia tawaf dengan mak dia tau. Lepas tu mak dia kata, eh, Datin pizza. Anak dia kata, dah. Anak dia kata, mak Datin pizza. Mak dia kata apa? Ya, ay, Datin pizza tu besar. Ah, gambar tu besar. Besar, lepas tu kan, saya tak tahu apa, lepas tu saya pun lepas tawar, habis tu saya minum air zam-zam, tak terkumpul kan. Mak dia lalu kan, mak dia tengok kan. Bila nak balik ke sana ni? Dapat lagi, 4 minggu. Macam tu tak suami dia bersana ke sini? Anak dekat tempat lain, kita bekerja. Eh, nak pernah anak? Layan di Kedah? Ini lah, saya orang Kedah. Kedah mana? Ustaz. Haa. Saya jatuh main-main. Datuk di KL, saya di sini. Eh, mak dia ada lagi duduk sana kan? Tak tahu mak dia tak ada. Ini kawan mak ni kan? Sebab saya. Jadi ni kawan mak Nur. Mak. Tapi kan mak, kalau mak tu kalau tanya nama, ada tak way duduk dalam atap nama asal dia tahu tak? Sebab dia memang dia rajin. Dia user friendly. Ha. Sebab dia duduk dalam atap. Bukan macam susah dia datang. Tapi dia. Terima kasih sedikit kau. Tapi sama tengok aja nak kalau mak tengok. Dia memang kena aktif. Tu dia. Ah, tu dia kat sini memang akan jumpa ramai follower tu dia. Ha. Okey, dah kan. Saya pun cakap ya. Insya-Allah. Kita duduk dalam mata. Okey, insya-Allah. Masuk.